Salam sejahtera, selamat pagi tuan-tuan dan puan yang saya amat hormati. Saudara-saudara, adakah pembangkang, adakah musuh politik Anwar sudah tidak ada jalan, sudah tidak ada cara untuk jatuhkan Anwar, untuk tumbangkan Anwar, untuk tumpaskan Anwar? Ada saja isu yang mereka tunggang, ada saja cara ataupun kita boleh kata sebab mereka untuk jatuhkan Anwar. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati, baru-baru ini ada beberapa isu berkaitan dengan ahli politik Thailand, Rangsi Kitiansuk, yang digunakan pembangkang untuk menyerang kerajaan. Adalah bekas pegawai kanan tentera yang banyak menyusahkan umat Islam di wilayah selatan negara. Saudara-saudara, apa guna pembangkang untuk menunggang isu ini? Akhirnya mereka coba untuk jatuhkan Anwar, mereka coba untuk jatuhkan Pemex, tapi lain yang jadi. Rangsi yang mengetuai sebuah parti politik kecil, Economic Party, juga didakwa mempunyai kepentingan pribadi agar konflik antara Thailand dan Kamboja berpanjangan. Sepanjang tempo perkhidmatan Rangsi dalam ketenteraan sekitar awal 2000 sehingga 2020, masyarakat muslim di selatan Thailand merangkumi Patani, Yala, Narathiwat, dan Songkhla hidup dalam ketakutan. Inikah yang mereka guna sebagai role model, inikah yang mereka tunggang untuk jatuhkan Anwar. Antara keganasan sepanjang tempo itu adalah serbuan dan pembakaran puluhan sekolah pondok sekitar 2001 sehingga 2004. Lantaran dituduh oleh kerajaan Thailand sebagai pusat rekrut militer. Paling menggemparkan dunia apabila 78 tahanan muslim maut ketika diangkut dalam truk dengan diikat, ditindih, dan berpindah selama 5 hingga 6 jam dalam tragedi Takbai di Narathiwat pada 25 Oktober 2004. Artikel ini ataupun berita pun ini Anda boleh lihat di Harapan Daily. Saudara-saudara yang saya hormati, tuan-tuan dan puan, ada beberapa lagi isu. Jadi saudara-saudara, justru amat ironi apabila walaun gigih menjajah tomahan Rangsi terhadap kerajaan Madani seolah-olah mewakili pendirian rasmi kerajaan Thailand. Jadi saudara-saudara, adakah isu ini yang ditunggangi oleh pembangkang? Sebenarnya cara kotor mereka ini akhirnya dipatahkan. Nah, saudara puan, apa komen Anda? Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan yang saya amat hormati. Tuan-tuan dan puan, ada beberapa pergolakan yang mungkin kita sudah ketahui umum. Pertama sekali, antara pergolakan-pergolakan sudah pasti berkaitan dengan politik dan beberapa isu yang melibatkan parti di dalam Bersatu ataupun parti pembangkang. Kenapa saya sebut parti pembangkang? Karena kita dapat lihat beberapa berita sebelum ini yang menyebut berkaitan dengan isu yang berlaku dalam Bersatu. Antaranya baru-baru ini, kononnya ada pemimpin utama Bersatu merajuk, kononnya ada terbahagi camp di antara camp Muhyiddin dan juga camp Hamzah Zainuddin. Jadi yang terbaru pula, saudara-saudara, Hamzah dalam satu kenyataan berkata, Muhyiddin akan serahkan tugas ataupun jawatan kepada beliau. Dan kita juga dapat lihat beberapa favorite Hamzah sebagai jadi presiden Bersatu. Antara beberapa persoalan yang timbul adalah sekiranya Hamzah jadi presiden Bersatu, adakah dengan ini Bersatu akan semakin melemah atau sebaliknya Bersatu akan menjadi parti yang paling mencabar pada di RU 16 nanti. Tapi ada pula kawan saya kata, kalau Bersatu ini dipimpin oleh Hamzah dan dilihat Hamzah ini favorite kepada parti PAS, adakah dengan ini Hamzah bakal menjadi boneka parti PAS? Itu adalah pertanyaan rakan saya. Jadi saya jawab, mungkin boleh jadi Hamzah jadi boneka PAS, ataupun boleh jadi juga Hamzah akan memimpin PAS, memimpin Bersatu,
mengikut kesesuaian, mengikut kemauan Hamzah sendiri. Jadi let's say kalau Hamzah jadi presiden bersatu, antara dua kemungkinan lah, antara bersatu ini akan dipimpin menjadi lebih kuat dan terus menjadi pembangkang, ataupun Hamzah mungkin boleh membawa bersatu keluar daripada PN, keluar dari pembangkang, menyokong Anwar Ibrahim, mengadakan kerjasama dengan Anwar Ibrahim pun tidak ada masalah. Dan sebaliknya juga, sekiranya Muhyiddin melepaskan jawatan sebagai presiden bersatu dan berikan jawatan itu kepada Hamzah Zainuddin, mungkin Muhyiddin juga akan berpikir mungkin membuat partai baru, ataupun mungkin juga apa penyebab beliau, bergantung kepada penyebab beliau memberikan jawatan presiden kepada Hamzah. Mungkin tidak mustahil juga Muhyiddin untuk bergabung dengan Anwar. Dan apa yang akan berlaku kepada bersatu sekiranya Hamzah jadi presiden bersatu, itu yang kita akan pikirlah. Antara beberapa sebabnya, mungkin beberapa ahli-ahli yang tidak suka Hamzah, yang saya boleh cakap Ken Muhyiddin, akan keluar daripada partai. Mungkin kalau ada ahli parlemen akan berpaling tada, mungkin juga ada yang akan keluar, mungkin menyertai partai lain. Jadi banyak implikasi, banyak kesannya sekiranya Muhyiddin letak jawatan. Tapi semuanya ini saudara-saudara bergantung kepada sebab dan kenapa Muhyiddin nak bagi tugasan, nak bagi jawatan itu kepada Hamzah Zainuddin. Jadi persoalan utamanya lagi, macam yang saya cakap tadi, kalau Hamzah jadi presiden bersatu, apa akan berlaku pada bersatu, dan adakah Hamzah bakal menjadi boneka pas? Jadi saudara-saudara yang saya hormati, tuan-tuan dan bapak yang saya hormati, apa pandangan Anda berkaitan dengan isu ini? Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara yang saya hormati, tuan-tuan dan bapak, ini adalah satu perkongsian yang bagi saya mungkin inilah menandakan satu sebab paling utama kenapa Anwar dipilih menjadi Perdana Menteri. Bukan Muhyiddin, bukan Mahathir. Nah, saudara-saudara, bagi saya mungkin inilah kerana Anwar mendapat peluang kali ini untuk menjadi Perdana Menteri. Mungkin sebab beliau berani dan menjadi pemimpin Islam yang terkemuka di seluruh dunia. Saudara-saudara, ada satu perkongsian. Ini adalah berkaitan dengan isu yang berlaku di luar negara, yaitu peperangan yang melibatkan Gaza. Nah, saudara-saudara, Anwar Ibrahim akhirnya menyampah. Ini adalah hukuman Anwar untuk segelintir pembangkang dan mungkin untuk semua pembangkang yang sentiasa cuba untuk menjatuhkan Anwar Ibrahim. Saya mendapat satu perkongsian daripada Astro Awani Facebook. Saya tidak minta penghargaan, tapi maki hamun atas nama agama. Saya menyampa betul Tan Sri Speaker. Dia tak peduli fakta, asalkan dia dari parti lain, maka terus kecam. Di bawah tajuk, negara mana sebut soal Gaza depan Trump? Perdana Menteri menyampa sikap segelintir pembangkang. Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah terapi imun transfer factor. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah penyakit, masalah kesehatan berulang, kencing manis, kolesterol, darah tinggi, sakit jantung, sakit paru-paru, sakit buah pinggang, sakit sendi, otot, dan apa saja masalah kesehatan Anda, mungkin terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Sekiranya Anda ingin mendapatkan tips tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi nomor yang tertera. Saudara-saudara, saya lihat dalam ruangan komen, ada 1000 lebih komen. Ada yang kata, masalahnya betulkah? Tengok pada rekod sebelum ini hanya ketimbang. Ada juga kata, bab sembang ketimbang serah dekat dia. Ada yang kata, ada yang mengecam dan ada juga yang memuji tindakan Anwar Ibrahim. Mereka kata PM lemah, mereka kata PM koyak, tapi Anwar teruskan saja kerja sebagai Perdana Menteri.
Saudara-saudara yang saya hormati, berkaitan dengan kenyataan daripada Anwar Ibrahim ini, beliau kata menyampa sikap segelintir pembangkang. Jadi Anwar adalah PM yang berani menyebut soal Gaza depan Trump. Jadi bagi saya apa yang Anwar lakukan ini adalah untuk kebaikan, bukan untuk meninggikan diri, bukan untuk memuji diri sendiri. Tapi biasalah kita nih masing-masing ada pikiran, ada yang berkata Anwar ini memuji diri sendiri dan sebagainya. Jadi teman-teman yang saya hormati, berkaitan isu ini apa komen Anda? Hai, hello, salam sejahtera. Oke, saya kongsikan kepada Anda produk-produk yang saya tag dalam video saya. Ini adalah Jeep Buluwo Men Sling Bag. Ramai yang minat bag ini, Jeep Buluwo Men Sling Bag. Kita ada Korean style glasses ataupun kacamata style Korean yang sangat viral di media sosial. Kita juga ada NY Head Bucket. Boleh guna di mana-mana, jalan-jalan, nak memancing boleh guna. Kita ada dua warna. Oke, ini adalah NY Head Bucket. And then kita ada perfume yang viral yang ramai suka, EDP ataupun Desandra Men Perfume. Ini Desandra Men Perfume. Kita ada Rexona yang menjadi kegilaan ramai, terutamanya kepada wanita, Rose Glow Rexona. Dan kita ada smartwatch, Amazfit T-Rex smartwatch. Semua produk ini saya tag dalam video, Anda boleh semak.